Mam, nak pergi kolej dah ni, Mam. You panggil I, Mam. Dekat M-Bus, penonton semua tengok tau. Yelah, hari ni Nita nampak macam mak saya je. Saya nampak adalah. Macam nak pergi kolej kan. Boy, please be good in school. Remember me, don't forget to eat 3 times a day. Oh, yes, Mam. Before I go college, Mam. Kita di M-Bus hari ni. Apa khabar? Betul. Halo semua. Mami, what's the cerita hangat pertama? Okay, Mami ada cerita hangat yang sangat hangat. Baru-baru ni ada satu majlis di mana santai bersama Menteri Kanan Pertahanan dengan penggiat seni tanah air. Sempena kempen Tabung Pahlawan. Jadi jom kita tunjuk sikit apa yang terjadi, apa yang terhangat. Okey, Mam. Faster, Mam. Oh. My bus come ready, Mam. Okey, let's go. Roll. Kempen Tabung Pahlawan ni dengan penggiat seni, kerjasama tu bagaimana? Pada awalnya, saya bermula dengan beberapa teman. A few artists agree. Dia dengar cerita apa pengalaman saya menerusi unsung hero yang saya dah interview tau. Kami utarakan idea kami kepada pihak Datuk Panglima Zul dan juga KSU. Get artists and juga veteran MINDEF ini bersatu menjayakan tabung ini. Amita, maaf saya sakitkan hati you. Hai, Ika Nabila. Hai. Okey, Ika, sekarang kita nak tanya, apa perkembangan terbaru? Dah start shooting ke bagaimana ke? Selain daripada shooting macam biasa, of course, habiskan sisa-sisa shooting sebelum PKP. Ika sekarang tengah busy dengan produk Ika, produk menambahkan susu badan. Apa yang memberi idea untuk Ika buat projek ini? Produk ni keluar atas desakan dan juga permintaan followers Ika dekat Instagram terutamanya, sebab diorang suka sangat bila Ika share pasal my breastfeeding journey. Why not Ika came up with this idea and bagi manfaat kepada semua ibu yang memerlukan sokongan. In my daily life, efficiency matters. With the Samsung Note 20 Ultra, multitasking is a breeze. Everything I do must be efficient and precise. Daily updates is the key. Being aware of their progress helps you plan the next steps to take. But you also need to know when to let loose and savor the moment. Remind yourself of the finer things in life. Satu, dua, tiga. Empat, lima, enam. Tolak lima, dapat satu. Ha. Seperti awak, nombor betul. Satu dalam hidup aku. Oh, terima kasih. Hey. Tapi nombor satunya penonton di M-Bus. Sebab esok kita jumpa balik di sini, okey ya? Peminat-peminat kita. Alright, guys. 9 PM. 9 PM, TV 3. Okey, guys? Jumpa di lain hari. Take care, stay safe and sarangin.